video tadi. Hai guys, hari ni kita akan membuat slime macam ni. Dia stretching. Okey, bahan-bahan dia cukup mudah. Okey, kalau nak tahu cara-cara dia, let's get started. Pertama, korang perlukan clear glue. Tak kisahlah clear glue jenama apa pun, asalkan clear glue. Tapi white glue pun saya rasa boleh je. Tapi kalau boleh jangan no toxic ya. Okey, lepas tu yang ke berapa? Yang kedua, kita perlukan minyak. Minyak rambut Tak kisahlah minyak rambut apa pun, asalkan minyak rambut. Lepas tu dynamo. Dynamo boleh guna warna apa pun asalkan dynamo. Okey, dan alat-alat dia adalah bekas dan juga pengacau. Okey, let's get started. Pertama, kita tuangkan clear glue sebanyak mana yang anda nak. Tapi saya nak sikit. Clear glue saya dah habis. Okey, banyak tu je. Saya nak. Okey, yang kedua, kita tuangkan minyak. Sikit je. Okey, sikit tu je. Korang nampak kan? Lepas tu kita letak pewarna. Saya pilih warna apa je saya nak. Warna hijau. Okey, saya pilih warna hijau. Lepas tu kita kacau. Cantik kan warna dia. Korang boleh guna warna apa pun. Tak nak guna pun tak apa. Yang kedua, kita letakkan dynamo. Sikit je, takut dia macam berair-air kan. Kita tuang. Okey, sikit dulu. Lepas tu kita kacau. Tengok dia dah mula melimpah kan. Kita kacau-kacau je. Jadi dah mula bersihkan bekas. Tapi saya nak bersihkan dia gambar licin. Kita kacau-kacau. Okey, dan ini hasilnya. Tapi dia sikit. Dan kita tuangkan minyak. Okey, dah cukup. Macam ni je. Okey, kita kacau-kacau. Okey, dah jadi. Lagi satu saya nak kata. Kalau korang nak guna glitter ke, macam bola-bola tu ke, hiasan ke, apa-apa ke, boleh. Okey. Lepas inilah hasilnya. Okey, ni slime best. Tengok tu. Ini hasil dia. Dan sekarang saya akan campur dekat slime yang besar ni. Yang besar sikit daripada ni. Okey, dan ini hasilnya. Cantik kan? Okey, ni baru buat. Jadi kita kena diamkan dia selama, tak kisahlah setengah jam ke, 2 hari ke, 1 hari ke, asalkan diamkan dia dulu ya. Ataupun 7 minit boleh je. Dan jangan lupa like, share, subscribe, comment. Bye bye. Bye bye guys.